Selamat kembali baik para penonton seperti biasa saya nak kongsikan sekali lagi prinsip kami mantra kami di assalamualaikum iaitu apa sahaja kita ber, kita lakukan agar kita dapat membina syurga di rumah kita dapat membina rumah di syurga dan kita dapat masuk syurga sekeluarga dan pastinya tak ada cara lain dah selain daripada menguruskan kehidupan, permasalahan, kesulitan, cabaran kehidupan harian kita berpandukan Al-Quran dan Sunnah. Dan benda ini semua kena ikut ilmu. Kadang-kadang kita ikut-ikut ataupun kadang-kadang kita main teori je ataupun kadang-kadang kita macam tak apalah tak payah belajar benda ni mungkin tak penting okey ikut aku ni tak boleh. Memang kita kena bersandarkan ilmu. Jadi Alhamdulillah, hari ini saya rasa satu topik yang tepat pada waktunya. Iaitu basic sebenarnya. Yang sebasik basicnya Tapi basic inilah yang akan selamatkan kita, anak-anak kita dan seluruh zuriat kita. Agar kita dapat mengharungi kehidupan seharian yang kadang-kadang itu datang ujian dalam bentuk liberalism. Ataupun daiyah-daiyah modernisasi yang menduga pemikiran yang membuatkan kita pun tak pasti ni betul ke tak betul. Kadang-kadang datang pula dalam bentuk um, package agama. Macam nampak macam bagus dah ni dekatkan aku dengan Allah. Tapi adakah itu betul? Bukannya ajaran sesat. Sebab itulah ada kalau kita tengok macam um, ajaran sesat ayah pin. Contohnya, kadang-kadang kita tengok macam tak ada nak, nak masuk akal. Macam mana orang yang berpendidikan tinggi sampai universiti boleh terikut agama sesat yang macam tu yang boleh percaya. Ada orang-orang dalam kelompok orang agama, dia pun cerita, oh Uh, yang bagi tu kat saya sendiri. Um yang kat langit tu diperintah oleh Allah. Kat dalam alam nyata kat bumi ni oleh tok guru dia. Macam tu pun boleh. Ni semua disebabkan kita tak ada ke pendidikan akidah dan tahu yang kuat. Yang tu yang paling penting. Tak payah pijuh lah. Macam saya sendiri, saya belajar kat UAE. Belajar dulu, daripada sekolah, sekolah biasa aja, Sekolah asrama biasa. Bila masuk UAE tu ingatkan boleh jadi terror. Tapi, belajar syariah. Belajar agama, belajar perundangan. Tak belajar tauhid dan akidah. Jadi masalahnya kita ni tak ada kekuatan akidah kena carilah. Dah berusia-berusia ni alhamdulillah ada waktu dan diizinkan Allah untuk masih mencari dan menuntut. Jadi para penonton itu objektif kita. Kita nak go back to basic, kita nak kembali ke asas iaitu kepentingan belajar akidah dan juga tauhid dan mempraktiknya dalam kehidupan baru kita dia nampak perangai kita ni betul-betul ikut cara Quran dan sunnah. Okey para penonton panjang pula cerita saya hari ini. Tapi kita nak cerita begitu sebab Kenapa topik sangat simple tapi penting. Jadi alhamdulillah bersama dengan kita di studio pada hari ini uh, ialah Ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Samad uh, pencerah fakulti pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia USIM tepat sangat orangnya sebab ni memang uh, area of expertise kita kena tanya kita nak tanya ke ahli dan insyaAllah ahlinya berada di sini iaitu tentang topik amalan menjulang nilai keimanan sebab nak tahu tengok ahlak kita elok ke tak elok baru kita tahu asas kita ni kuat ke tak kuat. Baik para penonton, uh, apa pun konteks kita mesti bersandarkan uh, dalil yang uh, yang kukuh iaitu al-Quran dan hadis kita nak rujuk kepada al-Quran. Pada hari ini insya-Allah um, daripada surah Uh, Ibrahim ayat 24 dan 25. Ustaz izinkan saya um, baca terjemahan dia iaitu a'udzubillahi minasyaitanirrajim bermaksud uh, ayat uh, yang ke-24 tidakkah kamu perhatikan bagaimana Allah telah membuat perumpamaan kalimah yang baik seperti pohon yang baik akarnya teguh dan cabangnya menjulang ke langit. Seterusnya ayat ke-25 bermaksud pohon itu memberikan buahnya pada setiap musim dengan izin Tuhannya. Allah membuat perumpamaan, perumpamaan ini untuk manusia agar mereka selalu ingat. Ya Allah, Allah buat analogi yang semua orang boleh faham. Baik intelektual ataupun marhain macam kita ni, macam saya ni, boleh faham Ustaz. Inilah contoh orang yang baik, orang yang bagus, imannya utuh. Ustaz saya serahkan untuk tak ada konteks hari ini. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar para penonton sekalian? Alhamdulillah. Kita dapat sekali lagi bersua kembali dalam bicara kita pada setiap hari Jumaat, bicara ilmu, bicara yang mudah-mudahan dapat memantapkan yang pertama sekali iman kita, akidah kita, tauhid kita yang sebenar. Seterusnya insya-Allah mudah-mudahan ia dapat membuahkan amal yang bukan setakat amal tetapi akhlak daripada amalan tersebut agar kita benar-benar sampai kepada redha Allah Subhanahu wa taala. puan Farah yang bersama-sama dengan saya para penonton yang terus setia untuk bersama dengan rancangan Assalamualaikum bagi mengutip mutiara-mutiara ilmu. Mudah-mudahan sebegitulah yang kita harapkan. Tuan-tuan juga puan-puan yang dirahmati Allah, hari ini kita nak berbicara tentang amalan yang sampai kepada puncaknya bermula daripada iman kita yang benar. Yang kita mulakan daripada tadabbur ayat Dua ayat yang kita pilih daripada surah Ibrahim ayat yang ke-24 dan ayat yang ke-25. Surah Ibrahim surah yang menceritakan tentang seorang nabi yang sangat-sangat tega dalam mempertahankan akidah ummah khususnya ketika mana berlakunya apa yang dikatakan penyelewengan-penyelewengan Sebelum daripada itu bagaimana dilihat manusia-manusia beralih daripada menyembah Tuhan yang sebenar kepada menyembah yang lain daripada Allah dalam bentuk makhluk-makhluk yang mereka sendiri ciptakan dengan tangan mereka. Lalu mereka menyembah akan makhluk tersebut yang namanya berhala-berhala. Maka dalam surah Ibrahim ini antara yang menarik untuk kita lihat bagaimana Allah SWT mendatangkan satu perumpamaan supaya kita nampak dengan jelas. Betapa indahnya hidup dengan akidah, dengan tauhid, dengan kepercayaan yang benar ini. Allah subhanahu wa taala meminta daripada kita untuk memerhatikan perumpamaan yang diberikan. Kalaulah apa yang kita pegang itu bukan daripada akidah yang benar, dia takkan jadi sebegini, dia akan jadi yang sebaliknya. Rentetan empat ayat ini sebenarnya menunjukkan beza bagi kedua-dua pegangan manusia sama ada betul ataupun salah yang dimulakan terlebih dahulu tentang akidah yang benar daripada dua ayat ini iaitu ayat 24 dan juga ayat yang ke-25. Kata Allah, Alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan tayyibatan ka syajaratin tayyibatin asluha thabitu wa far'uha fis sama. Kata Allah, tidakkah kalian melihat bukan takat melihat dengan pandangan yang biasa tetapi pandangan yang menekuni setiap butir daripada pengetahuan yang Allah telah kongsikan kepada kita terhadap apa terhadap sebuah pohon yang baik yang disebutkan pohon yang baik ini kalau kita lihat pendapat ahli tafsir ianya merujuk kepada pohon kurma pohon kurma adalah merupakan sebuah pohon yang mana kebaikannya itu bermula daripada seawal akarnya sehinggalah kepada ke penghujung pucuknya keseluruhan pohon kurma ini adalah sesuatu yang mendatangkan manfaat yang menyeluruh tanpa dikecuali satu pun daripada bahagian-bahagiannya. Hebatnya pohon yang disebutkan sebagai pohon kurma ini sampaikan kalau kita lihat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa hadis Nabi SAW, menyebutkan secara khusus tentang pohon yang baik ini iaitu pohon kurma dan Nabi sendiri memberikan perumpamaan orang beriman itu kata Nabi al-mukmin kan nakhlah orang beriman itu seumpama pohon kurma Kenapa? Kata Allah Subhanahu wa taala, bagaimana hebatnya pohon kurma ini, ianya akan dapat menyaksikan kepada kita ataupun mempersaksikan kepada kita betapa teguhnya tunjangnya. Pohon kurma ini kalau kita lihat apa yang datang daripada perbandingan tersebut kata ahli tafsir ianya adalah sebagai terjemahan kepada kalimah Allah yang mulia iaitu la ilaha illallah kalimah la ilaha illallah adalah merupakan seumpama pohon kurma yang mana bila mana ia tertancap dalam jiwa orang-orang yang beriman yang mempercayai akan maksud kalimah la ilaha illallah ianya akan terbenam jauh ke dalam jiwa seorang beriman seperti mana terbenamnya akar-akar pohon kurma yang mencengkam bahagian tanah yang kita tahu tanah biasanya kalau pohon kurma ni tanah yang biasanya melatari pohon kurma inilah daripada tanah yang jenisnya polos pasir. So kalau tanah pasir ni kalau akarnya tidak benar-benar mencengkam bahagian bawah maka pohon itu senang-senang tumbang sedangkan pohon kurma diketahui sebagai satu pohon yang tegaknya berdiri dan sangat-sangat sukar untuk ditumbangkan melainkan setelah dipangkas ataupun dipatahkan menerusi takikan-takikan parang ataupun alatan-alatan bagi menumbangkannya. Tetapi untuk semudah ditumbangkan seperti mana pohon-pohon yang lain, ia tidak sebegitu. Asluha thabit, bila mana akarnya masuk dalam jiwa orang beriman. Kalimah la ilaha illallah, once bila masuk dalam jiwa manusia, kita boleh lihat bagaimana seorang hamba sekalipun, kisah Bilal Ibn Rabah sewaktu dia memahami kalimah la ilaha illallah yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada apa-apa yang mampu untuk merubah keyakinannya sekalipun diletakkan satu batu yang besar di atas dadanya diminta untuk merubah kepercayaan tersebut yang berbaki daripada lisannya tetap sahaja menyebutkan kalimah ahadun ahad bila mana akar bagi sebuah pohon itu tertancap kukuh di dalam Uh, tanahnya begitulah kalau iman tertancap dalam jiwa seseorang manusia pastilah ia akan tumbuh sebagai satu pohon yang baik dan salah satu daripada ciri pohon yang baik kita akan lihat bagaimana rendangnya ia naiknya pucuknya itu melangit orang kata merimbun pohon tersebut yang dimaksudkan dengan rimbunan pohon yang naik ke langit ini pucuknya menggambarkan hasil daripada keimanan tadi Ianya membuahkan amal-amal yang banyak yang dapat dipersaksikan oleh seluruh manusia. Hasil daripadanya itu kata Allah dalam ayat 25. Datang pada setiap masa. Bila mana ada iman dalam jiwa kita, amal kita akan diterima oleh Allah. Sekiranya benar dengan tuntutan iman daripada ikhlas dan sebagainya. Kita buat amal atas keimanan yang betul. Tukti ukulaha kullahinim bi'idni rabbiha. Allah kata hasil daripada amal yang dibangunkan dengan iman yang kuat ini ianya akan mendatangkan manfaat demi manfaat manfaat demi manfaat macam bila mana kita lihat sebuah pohon kurma bila mana ia sudah berdiri teguh pohon ataupun kita panggil dahan-dahannya sudah pun mula bercabang dengan baik di waktu itulah kita akan lihat hasilan buah kurma yang dapat dihasilkan oleh pohon yang sebaik begini ianya akan memberikan pulangan kepada pemiliknya itu dalam bentuk yang berterusan tahun demi tahun dan di waktu itulah kata Allah وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ apa yang kita lihat daripada perbandingan sebuah pohon yang menggambarkan tentang iman dan kepentingannya serta manfaatnya kepada manusia kita perlu lihat dengan pandangan yang disebutkan sebagai يَتَذَكَّرُونَ pandangan yang mengambil pengajaran, mengambil peringatan daripadanya. Kalaupun ada orang pada hari ini, tuan-tuan, bila sebutkan tentang akidah, orang kata sembang apa, benda tu tak payah sembang, masing-masing dah ada, masing-masing dah tahu. Kita daripada zaman kita mula-mula lahir pun kita dah beriman. Tapi tuan-tuan, kalau betul lah, itu yang ditelah oleh manusia. Mengapa masih lagi timbul isu-isu berkaitan tentang masalah-masalah akidah pada hari ini? kita mendengar sebelum daripada ni isu anak-anak yang terlibat dengan black metal bukan setakat dengan muziknya tetapi dengan kepercayaannya sampai mereka menyembah yang lain daripada Allah dalam ritual-ritual apa yang mereka anggap asal-asalnya hiburan tetapi ia bertukar kepada satu bentuk ritual yang menyanggahi akidah Islam bagaimana kita dapat lihat mereka yang terjebak dengan liberalisme dan juga pluralisme yang mencair dalam agama yang lain dan menganggap bahawasanya agama lain itu sama seperti mana agama Islam yang hanya menganjurkan kepada kebaikan pada perspektif mereka tetapi tak nak kembalikan ia kepada akidah Islam yang sebenar yang tidak mengiktiraf yang lain daripada agama sebagai satu adutan yang boleh diterima dalam diri kalaupun kita menghormati agama orang lain yang hendak mereka berpegang dengannya tetapi untuk menerimanya sebagai satu yang sama tarafnya dengan Islam ini akan mencemar akidah kita dan pelbagai isu akidah yang kita dapat dengar ...hari demi hari antara yang disebutkan oleh Puan uh, Farah sebentar tadi. Isu ayah pain. Dalam keadaan kita kata manusia telah lama beriman... ...dengan iman yang telah pun ditinggalkan oleh nenek moyang kita ini. Iman yang benar kepada Allah Taala ...masih lagi ada yang menyembah manusia di bumi. Lalu bagaimana kalau kita berhadapan dengan dunia akhir zaman... ...yang pasti lebih banyak pancarobanya. So di sinilah kita dapat lihat dua ayat ini. Satu perbandingan kalau kita betul-betul jaga akidah kita kita akan memperolehi manfaat amal yang betul daripada amal yang betul itu ia akan dapat dikembangkan lagi dengan faedah-faedah kebaikan untuk hidup manusia di dunia dan juga di akhirat. Hari ini orang sebut dalam dunia yang inginkan kejayaan dalam apa pun pandangan ahli-ahli motivasi pada hari ini mereka menyatakan bahawasanya belief system itu adalah merupakan satu rukun bagi apa pun yang hendak dicapai. Kalau kita tak ada sistem kepercayaan bagi sesuatu yang ingin kita capai dalam hidup, contohnya kita kata kita nak berjaya. Tapi kita tak pernah percaya bahawasanya saya boleh berjaya, lalu bagaimana kita hendakkan kejayaan? Macam itulah juga kita kata dalam Islam. Bagaimana kita nak menempuh syurga Allah sedangkan kita tak pernah ada iman terhadap Allah yang akan memberikan balasan? Kita tak pernah beriman dengan hari akhirat yang datang sebagai tempat untuk pembalasan kita. Lalu bagaimana kita hendak bekerja ataupun beramal untuk sesuatu yang kita percaya tersebut? wallahu taala alam Masya Allah, ustaz dan uh, sebenarnya itulah tamparan bagi kita baikkan kita sebut tentang kes agama sesat seperti ayah pin yang clear dah memang tak logik di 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 akal manusia mm -mm. tapi ada mereka yang berpendidikan di tinggi juga terjerumus ini tak lagi dengan perkara-perkara yang jatuh dalam kategori kawasan grey area Allah. Uh, yang tu lagi kita risau, macam karena kita punya masyarakat yang sentiasa rasa takut dengan hantu, ni viral macam-macam uh, visual-visual content Halo. creator tentang uh, nampak tu nampak ni, yang kata dekat KL sekarang ni wangi je. Pelik ni. Kan? Tak tahu apa duk jadi. Duk wangi je seluruh kawasan ni. Kalau lupa mungkin penonton TV al tak perasan lah cerita viral ni. Tapi tengah viral Ustaz perasan ke? Bunga keboja kan? Ha, sebenarnya <laughs> memang musim dia kan? Yeah. Ha, tapi kecoh cara lain. Nampak tak Ustaz? Ini, macam ter boleh tergelincir. Jadi sebenarnya sebelum kita pergi lanjut, kita nak tahu perbezaan terminologi. Apa maksud akidah? Apa maksud ilmu um, tauhid? Dan apa itu um, maksud ilmu kalam? Ada okay. Kan? Tentang bila sebutkan tentang kita kena ada pengetahuan ataupun secara khususnya ilmu berkenaan tentang kepercayaan kita bila sebutkan daripada bahagian terminologi dari sudut Islam ini antara yang popular yang kita biasa dengar iaitu lah berkenaan tentang ilmu tauhid ilmu akidah dan juga ilmu kalam ini tiga terminologi yang kita sering dengar kalau kita berbicara berkenaan tentang bicara tentang kepercayaan ini. Bermula daripada kalimah yang pertama iaitu ilmu tauhid ataupun kalimah tauhid itu sendiri kalau kita lihat maksudnya ialah mengesakan akan sesuatu. So bila sebutkan tentang Islam, ia merupakan satu-satunya agama yang mengetengahkan kepercayaan kita bahawasanya Tuhan itu tidak pernah ada dua, tak pernah ada tiga, ia ialah berupa, bersifat dengan sifat tunggal, seperti mana yang telah kita imani daripada perintah Allah Subhanahu wa taala yang telah disampaikan menerusi nabi kita sallallahu alaihi wasallam, qul huwallahu ahad, katakanlah bahawasanya Allah Tuhan kita itu merupakan Tuhan yang esa, tidak ada sekutu baginya, dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Semua benda ini adalah merupakan satu perkara yang kita bila mana kita mengetahui tentangnya ilmu-ilmu yang membantu kita untuk mengesakan akan Allah maka inilah satu bahagian daripada bahagian keimanan ataupun kepercayaan yang kita dahului ia berbanding dengan sekalian yang lain seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Muhammad ayat yang ke-19 Allah kata fa'lam annahu la ilaha illallah Hendaklah kalian tahu bahawa senyap Tuhan yang kalian sembah itu tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan hanya senyap Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang dikatakan tauhid, iaitu ilmu berkenaan tentang mengesakan akan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang kata Ustaz datu ilmu akidah, ilmu apa pula? Akidah daripada kaliman, kalimah kalimah akada simpulan ataupun ikatan. Yang mana bila mana dikembangkan kalimah tersebut ia membawa maksud kepercayaan kita. Apa yang kita percaya Biasanya itulah yang kita ikat kuat Dalam hati kita Orang lain takkan boleh kacau So bila sebutkan akidah Dia lebih umum daripada tauhid Tadi yang merupakan satu juzuk Daripada ilmu akidah Bila sebutkan kepercayaan Dia banyak Ada benda yang kita percaya Yang berkenaan tentang Allah Percaya kita dengan akhirat Percaya kita dengan malaikat Rukun-rukun iman yang enam tu Salah satu daripada juzuk kepercayaan itu iaitu yang pertama sekali beriman dengan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. So, akidah itu lebih uh, luas ataupun lebih general berbanding dengan tauhid yang merupakan satu juzuk daripada kepercayaan-kepercayaan kita. Manakala ilmu kalam ini adalah ilmu yang memuatkan hujah-hujah dan juga dalil-dalil dalam mempertahankan kepercayaan kita tadi. Sebab kepercayaan kita ni bagi setengah orang bila sebutkan qul huwallahu ahad bagi puan Farah tak ada masalah untuk terima. Tetapi ada setengah yang lain, dia kata boleh tak awak jelaskan kenapa Tuhan itu mesti satu tidak boleh dua. So di situlah dia perlukan kepada hujah-hujah akal untuk bantu dia. Bagaimana mungkin Tuhan itu ada dua? Sebab kalau ada dua, pasti akan berlaku sama ada kita panggil perselisihan ataupun kita panggil persepakatan yang tidak memberikan manfaat. So benda inilah yang dimuatkan dalam ilmu kalam yang dibahaskan setelah datangnya syubahat-syubahat supaya kita kata setiap daripada permasalahan akidah tu dapat dijawab dengan jawapan yang tuntas lengkap dengan dalil naqlinya iaitu lah yang datang bersumberkan al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi dalam masa yang sama ia juga mendatangkan dalil-dalil akal yang mana ia dapat diterima oleh setiap akal dan juga diri yang memenuhi fitrah yang sebenar sebagai manusia yang Allah kurniakan cara berfikir yang betul dan juga kepercayaan yang betul. Wallahu taala alam. Itu ringkasnya. Baik jelas daripada ilmu akidah ke ilmu tauhid dan ilmu kalam tu untuk support ya. um, uh, meyakinkan uh, ada conviction tentang ilmu tauhid tadi dan akidah. Baik para penonton, saya nak lontarkan satu lagi persoalan. Kita tahu ilmu akidah tu penting, tu fundamental, asas ataupun akar untuk kita, tapi kadang-kadang kita tak pergi mencari. Kita ni banyak uh, belajar ritual kampus solat ngaji tu kan ha, tapi kita tak dan itulah menyebabkan kadang-kadang kita tengok balik kita analisa balik masyarakat kita yang mengaji kita kita yang mengaji ni pun duk pi cari tok berumah lagi yang kita kita yang nak mengaji ni dia duk tengok konten-konten yang hantu-hantu ni lagi kan ah ha, tu ketak pula takut pula ha jadi mau tak mau itulah hakikat Betul. dia bila kita tak ada kekuatan dari segi akidah tu Betul kita mudah tergelincir. Ustaz, apa yang Ustaz nampak di dalam kalangan masyarakat kita yang genting dari segi disebabkan ketandusan ilmu akidah? Sebab Ustaz jumpa ramai student, ramai orang. Jangan jawab lagi Ustaz. Kita rehat dulu, nanti kita dengar jawapan sekembali kita nanti insyaAllah. Okey, saya tinggalkan anda dengan satu persoalan tadi. Daripada pemerhatian Ustaz yang sentiasa jumpa student-student, jumpa masyarakat ramai, apa antara masalah yang dihadapi oleh masyarakat kita disebabkan kita ni tidak ambil serius pendidikan akidah. Kadang-kadang kita rasa, lah, dah tahu dah ko Allah tu satu, apa tu Rasulullah tu pesuruh Allah, yang Rasul yang terakhir, kita dah tahu dah, tak payah nak susah-susah. Hmm. Tapi still, ada masalah ni. <laughs> Silakan. Tentang juga puan-puan, bila mana kita menempuhi zaman, khususnya bila mana kita sampai kepada akhir zaman, kalaulah satu ketika bila mana kita lihat pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, isu-isu akidah ini cukup banyak. Hatta kita kata daripada zaman Nabi sebelum daripadanya. Siapa sangka ketika mana adanya Nabi Musa alaihi salam, manusia masih lagi memilih untuk menyembah patung anak lembu yang disebutkan sebagai al-ijil. Sedangkan Nabi Musa alaihi salam telah menyeru kepada kaumnya supaya menyembah akan Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membuktikan bahawasanya Tuhan yang sebenar itu ialah Allah. Pada ketika itu manusia yang mendengar langsung daripada mulut Nabi boleh memilih untuk menyembah yang lain daripada Allah dalam bentuk sembahan patung-patung Allah Tawalluzza wal Manat. Bayangkan kita yang jauh daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agak-agak apa yang telah pun dihadapkan kepada masyarakat dalam bentuk-bentuk kepercayaan-kepercayaan keyakinan-keyakinan yang pasti ianya lebih bercambah banyak khususnya pada akhir zaman ini. Bagaimana kita lihat manusia yang menyembah manusia contohnya seperti mana ayah pin tadi. Bukan takat manusia menyembah manusia. Ada manusia yang menyembah benda-benda dengan kepercayaan ianya merupakan tangkal dan juga azimat pelaris bagi hidup mereka. Ini yang kita biasa dengar. Nak meniaga kalau tak ada pelaris orang kata tak laku. So ini benda-benda yang kita kata sebenarnya. Kita boleh anggap ia sebagai Tuhan-Tuhan yang baru bagi masyarakat. Ia tak termasuk lagi dengan kita kata syubahat-syubahat, keraguan-keraguan yang ditiupkan. Berkenaan tentang contohnya mereka yang menyatakan bahawasanya satu itu tetap satu tetapi Ianya adalah tiga dalam satu Melengkapi antara satu sama lain Konsep Trinity contohnya Timbul dalam masyarakat eh, Bagaimana Tuhan tersebut Kalau kata satu ianya dilihat lemah Tapi kalau tiga dalam satu Tambah-tambah anak-anak kita minta maaf eh, Yang diperkenalkan dengan kartun-kartun Yang boleh menjelma tiga Daripada asalnya satu tiba-tiba menjelma menjadi tiga Kuasa tiga dan sebagainya Ini adalah satu benda yang akan dapat Memberikan kesan kepada akidah manusia belum lagi masuk lagi dalam perkara-perkara yang dah pun beriman, dah pun percaya. Tapi datang ujian dalam hidup mereka, mereka hilang keyakinan yang absolut kepada Allah Subhanahu SWT. Isu masalah agnostik yang tuan-tuan pernah dengar. Satu ketika dahulu kita bimbang dengan gerakan mentiadakan Tuhan bagi anak-anak kita yang namanya gerakan etis. Tapi hari ini anak-anak kita dibiarkan untuk beriman dengan Allah itu ada tetapi mereka diajak untuk beriman bahawasanya Allah itu tidak memberikan apa-apa manfaat ataupun mudarat ataupun tidak memiliki apa-apa kuasa dengan alasan-alasan ataupun syubahat-syubahat contohnya kalaulah Allah itu berkuasa pastilah umat Islam tidak akan mengalami kelemahan-kelemahan seperti mana yang kita lihat pada hari ini so benda-benda ini adalah permasalahan-permasalahan akidah yang mana ianya kalaulah tak ditangani dengan cara yang sebenar yang telah pun diberikan bimbingannya oleh al-Quran yang telah didatangkan panduannya daripada hadis Nabi dikuatkan lagi dengan cara berfikir yang betul maka di situlah akhirnya manusia mungkin terperangkap dalam keraguan-keraguan yang akan dapat menyimpangkan mereka daripada akidah yang benar jangan main-main tuan-tuan ini benda-benda yang kita hadap saya sendiri sebahagiannya saya hadap dengan masalah-masalah masyarakat yang mana bila mana kita mendengar soalan-soalan tersebut bagi kita kita mungkin menganggapnya ia sebagai satu perkara yang ringan eh benda ni pun takkan tak tahu tapi bila mana kita mendengar sendiri soalan-soalan yang datang daripada seolah-olah keyakinan dia kita kata subhanallah sampai setahap inikah sebahagian daripada masyarakat ianya terkeliru dengan permasalahan-permasalahan akidah yang kita mungkin selama ni anggap alah kami dah beriman 40 tahun, 50 tahun ataupun kita dah beriman semenjak kita lahir lagi. Apa masalah untuk kita nak tambah lagi kefahaman tentang akidah kita? Ini yang perlu sama-sama kita kembalikan balik kesedaran terhadap masalah tersebut. Baik, Masya Allah. Ustaz, mesti ini daripada student-student juga ni ataupun pelajar-pelajar tak kisahlah dekat universiti ke kat, kat, apa, dekat luar kan. Hmm. Baik, Ustaz, satu saya nak kongsikan juga soalan-soalan yang dikongsikan di Facebook. Hmm dan kita nak wawarkan lagi pada anda semua kalau ada apa-apa persoalan yang yang relevan kongsikan insyaallah saya cuba baca. Baik, ini saya rasa tertarik sebab masa istirahat tadi kita ada bercakap tentang uh, uh, kultus. Kultus. Ah, culture, kultus culture, uh, culture. Okey, yang ni tentang um, ustaz daripada puan Rashidah Ramli. Ustaz, ada orang dia percaya Allah itu ada, tapi suruhan Allah tu dia tak tak uh, tak ikut sangat tapi andai ilmu info ilmu lain yang diberitahu oleh influencer cepat-cepat dia buat contoh yang viral hari tu metamorfosis. adakah dia terkeluar dari akidah Inilah dia tuan-tuan bila mana kita mempelajari sesuatu ilmu itu tidak menerusi disiplinnya hari ini bila mana kita sebutkan tentang akidah kita sebutkan tentang ilmu tauhid, ilmu kalam. Setiap daripada satu ilmu ini dia ada dia punya disiplin dia. Dari mana ambilan yang sepatutnya kita ambil? Sandarannya bagaimana? Kaedah untuk menetapkan sesuatu bagaimana? Bolehkah kita melontarkan sesuatu pandangan dan kemudian kita kutip apa-apa ayat yang konon-kononnya menyokong pandangan kita sedangkan ianya bertentangan dengan hakikat sebenar yang telah pun ditetapkan bagi kita beriman? Ini manusia-manusia yang kita kata cukup-cukup suka untuk nak belajar sesuatu dengan keedah jump into the conclusion directly. Dia suka untuk pergi kepada yang namanya terus dapat makan buah. Dia tak nak tunggu kata akar itu tertancap kuat. Dia tak nak tunggu sampai kata pohon itu merendang. Barulah dia dapat memperoleh hasilnya. Dia kata aku nak tengok hasil itu sekarang. Sedangkan kita tahu setiap daripada pembelajaran akidah itu ia bermula daripada sumbernya Al-Quran kemudian pergi kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian kita pergi kepada disiplin ilmu akidah itu sendiri apa yang patut kita percaya dan imani menerusi apa yang telah digariskan oleh al-Quran dan juga hadis Nabi barulah kita pergi kepada furu'-furu' ataupun cabang-cabang masalah-masalah yang datang selepas daripadanya di situlah kita akan dapat membina asas akidah yang benar Sampaikan kita kata kita dapat menepis segala kepercayaan-kepercayaan yang lain. Contohnya ajaran-ajaran yang datang seperti mana yang disebutkan oleh Puan uh, uh, Farah sebentar tadi. Kita pernah dengar bagaimana ada yang menyebutkan bahawasanya Tuhan itu adalah getaran. Konon-kononnya, dikata bila mana seseorang itu merasakan kehadiran Tuhan dalam dirinya sehingga membuatkan dirinya menggeletar. Maka perasaan getaran itu adalah Tuhan bagi diri dia. Adakah begitu? kita pernah dengar ungkapan yang sebegitu dan ianya di, dimaklumi oleh masyarakat seluruhnya hmm. sedangkan kita tahu asas akidah yang kita percayai bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan laisa kamithlihi syai' wa huwa as-sami'ul basir kalaulah kamu cuba untuk nak menyamakan Allah dengan sebarang makhluk maka Allah itu sama sekali tidak menyamai segala sesuatu bahkan Allah itu maha mendengar lagi maha melihat akan perlakuan manusia So bagaimana kita nak beriman? Bagaimana kita nak mempercayai akan sesuatu? Di sinilah kita perlukan kepada pendalilan yang betul, kaedah yang betul, disiplin yang betul dalam ilmu ini sampai kita tak boleh nak mengada-ngadakan sesuatu yang tidak pernah dibicarakan oleh nabi. Hal kepercayaan ini adalah merupakan satu hal yang kita tahu ianya bersifat rigid. Rigid tu macam mana? Kita tidak boleh mengada-ngadakan sesuatu yang tidak ada. Kalau dalam hal keduniaan, terpulanglah nak buat hari ini goreng pisang cheese. Orang kata tak pernah orang tua-tua dulu buat. Tak ada masalah. Itu hal dunia. Tentang nak buat asalkan tak sakit perut, kira-kira. Okay. Tapi hal akidah ini, kalau ia tidak pernah datang daripada sisi Nabi. Tak pernah datang daripada sisi Allah SWT. Apa yang perlu kita berpegang dengannya? Maka kita tidak boleh mereka sesuatu yang tidak ada apa-apa asas padanya. Ilmu yang diperkenalkan, ilmu metaformosis. Apa nak sebut pun susah sikit. Kalau betul, mudah-mudahan betul. Kalau salah, saya harap tuan-tuan dapat memaafkan saya sebab saya memang sememangnya tidak gemar dengan ilmu yang sebegini. Saya membaca apa yang mereka utarakan. Ianya kalau kita lihat walaupun cuba ada cubaan untuk mengaitkan ia dengan dalil-dalil al-Quran ataupun ada yang cuba kadang-kadang cuba memasukkan juga hadis-hadis Nabi tetapi kaedah pendalilan tersebut ia bukan kaedah yang benar kita nak ambil dalil Quran kita mesti tahu bagaimana nak mengistimbat apa-apa hukum ataupun apa-apa pelajaran yang kita nak ambil daripadanya bukan kita main pick cherry ambil eh nampak gaya macam ini adalah satu benda yang nampak menyebelahi pandangan kita. Tak boleh begitu. Kita kena lihat daripada tafsirannya. Kita pernah dengar apa yang berlaku satu ketika bila mana ada seorang lelaki mendakwa dirinya merupakan seorang rasul. Kisah yang menarik bila mana dikongsikan oleh pihak berkuasa. Saat ketika mana insan ini ditangkap dan ditanyakan kepada dia, apa bukti kamu menyatakan diri kamu itu seorang rasul? Eh dia kata dalam Al-Quran ada. Dalam Al-Quran tu ada menyebutkan saya ini merupakan seorang rasul. Dekat mana? Eh, takkanlah sebut kamu ni seorang rasul dalam Quran pun ada sedangkan Quran tu datang sebelum Nabi pada lelaki ni maka pada ketika itu dia kata cuba buka surah yasin ayat yang ketiga yasin wal qur'anil hakim Inna laminal mursalin cuba lihat terjemahan pada ayat tersebut dia kata sesungguhnya engkau adalah daripada kalangan para rasul. Engkau tu akulah dia kata. Semua oranglah lah macam tu kalau nak fikir macam ini tu. Ini yang kita katakan bagaimana salahnya kaedah Eish. mendalilkan sesuatu bagi sesuatu yang lain. Tuan-tuan. Kalau tuan-tuan bukan orang yang berkepakaran dalam bidang pendalilan ini. Bagaimana kita nak mengambil sesuatu daripada Al-Quran. Bagaimana kita nak mengambil sesuatu daripada hadis Nabi SAW. Sehingga kita berupaya untuk mengeluarkan apa yang kita sepatutnya keluarkan daripadanya. Maka terlebih baik Tuan-tuan pergilah belajar daripada mereka yang sememangnya berpakaran dalam bidang tersebut Timbalah ilmu daripada ulama yang telah pun diperakui keilmuannya Bukan kita kata kita menterjah dan kemudian kita memberikan tafsiran yang tersendiri Sehingga membentuk kepercayaan yang konon-kononnya itulah yang paling benar dan apatah lagi kalau sampai peringkat kita dah sampai peringkat culture tadi ia lebih bahaya bila mana seseorang itu dilihat mengeluarkan pandangan yang menimbulkan obses bagi pengikut-pengikut dia. Subhanallah, kita tengok dia ni belajar mana? Tak pernah belajar mana-mana. Dia kata segala-galanya aku dapat menerusi mimpi. Tiba-tiba dia menjadi seolah-olah ulama dalam masyarakatnya. Ulama dalam masyarakatnya, tuan-tuan, saya bukan kata kita nak menghina para ulama. Para ulama yang sememangnya telah diiktiraf keilmuannya, mereka ada tempat ataupun makanan pada sisi Allah. Ini yang saya maksudkan orang-orang yang mendakwa diri mereka itu sebagai ulama, sedangkan kalau kita lihat daripada apa yang telah mereka tempuhi daripada disiplin-disiplin ilmu, latar belakang pendidikannya entah di mana, tiba-tiba dia mengeluarkan pandangan-pandangan tentang ketuhanan dan sebaliknya, ianya membawa manusia jauh daripada Allah membuatkan manusia sampai meninggalkan salat konon-kononnya salat itu tak dapat dikerjakan melainkan setelah benar-benar ikhlas diri mereka astagfirullah subhanallah ini benda yang bagi tuan-tuan yang mungkin pernah mendengar ungkapan-ungkapan sebegini ianya memang benar-benar berlaku dalam masyarakat kita manusia diajak konon-kononnya yang dinamakan ibadah yang sebenar itu bukan ibadah ritual yang kita buat tiap-tiap hari daripada sembahyangnya puasa zakatnya tetapi cukup dengan kenal Allah Subhanahu wa taala yang konon-kononnya ma'rifatullah bila kenal Allah segala-galanya terlebur hatta amalan-amalan tidak lagi diwajibkan ke atas kita sedangkan kalau kita lihat panduan berakidah bersyariat pada sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa yang paling kuat akidahnya pastilah Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi pernah tak kita mendengar Nabi dalam keadaan, baginda paling kenal akan Allah Sampai Nabi telah pun dipertemukan dengan Allah Dalam peristiwa Isra' dan juga Mi'raj Adakah Nabi pernah meninggalkan salat dalam hayat baginda? Adakah sampai Nabi pernah meninggalkan puasa, zakat dan juga haji dalam hidup baginda? Tak pernah. pernah. Ini kan pula kita kata tiba-tiba datang orang yang lebih rendah kedudukannya daripada Nabi. Kodon-kodonnya dialah orang yang paling mengenali akan Allah maka pada ketika itu dia telah pun menfatwakan kepada pengikut-pengikutnya tidak ada yang namanya salat lagi bagi orang yang kenal benar arakal Allah Subhanahu wa taala. Dari mana akidah ini diambil? Dari mana syariat ini diambil? Kalau bukan daripada bisikan-bisikan syaitan semata-mata, bukan bersandarkan kepada sumber ilmu yang betul. Ustaz, ini bila kita bercakap tentang uh, kultus-kutus agama. Jelas mudah untuk dipatahkan. Tapi yang kita risau sekarang ni kutus-kutus daripada media masa yang menjadi um, obsesi orang masyarakat ramai. Seperti soalan yang dilontarkan yang kita tak tahu sampai kita yakin. Oh, kalau aku nak kaya, mesti aku kena percaya kat dia ni. Kalau aku nak ada influence, aku nak buat sesuatu, aku kena ikut orang ni. Jadi ini saya nak, suntik, uh, uh, nak sentuh Ataupun nak uh, membaca terjemahan uh, hadis Rasulullah SAW, riwayat Bukhari, iaitu setiap anak itu dilahirkan dalam keadaan fitrah. Kedua ibu bapanya lah yang membuatkannya menjadi seorang Yahudi atau Nasrani atau Majusi. Sebagaimana seekor binatang yang melahirkan seekor anak tanpa cacat. Apakah kamu merasakan terdapat yang terpotong hidungnya dan sama sekarang Ustaz Kita ni semua ada anak-anak kecil Kita ni bukan mak bapak Daripada seorang Media masa ni Juga memainkan peranan Dia adalah satu perjuangan Jihad kita Untuk pastikan Bukan media masa Yang mendidik anak-anak Jadi um, Itu yang kita nak itu yang kita nak nak kongsikan sebab kalau kita bercakap tentang di USA sebab kita bukan nak kata ah USA itu je sebab apa yang jadi kat US tu kat uh, Eropah tu 10 tahun lepas dia akan datang kat kita dia akan masuk kat kita pergerakan tu dah nampak sekarang ni pendidikan LGBT berada di dalam sekolah dididik anak-anak dan kalau tak boleh dididik mereka akan mengambil tindakan perundangan ke atas ibu bapa Allah. dan buku-buku untuk anak-anak berusia 2 tahun, 5 tahun, 7 tahun berunsurkan seksual. Pada ketika ini Malaysia menganggap menganggap itu dan mengikut uh, akta perundangan itu adalah sexual grooming. Namun di Amerika syarikat kini itu adalah pendidikan normal yang perlu dididik kepada anak dan malah dibawa masuk jumpa anak-anak kecil um, uh, individu-individu um, yang kalau kalau Malaysia ni kita pandai kita tengok oh berken berlaku di tempat-tempat yang dipenuhi zina tapi dibawanya mereka ini ke dalam sekolah premis sekolah untuk mendidik anak-anak tentang sexual sexual songsang itu adalah keadaan sekarang pada ketika ini, perundangan yang dimaktubkan dalam negara. Jadi ini yang kita risau sebab walaupun beraku di Amerika, saya ada kawan-kawan yang merupakan psikologis dan psikiatris yang mengatakan sebab sekarang ini semua di hujung jari. Ideologi ini sudah sampai ke negara kita. Student-student sekolah agama perempuan yang sudah kini mengatakan mereka sudah tidak ada jantina dan ada teman-teman wanita baru berusia 12-13 tahun. Ustaz, jadi kita nak kata oh depan hijau lagi? Tak tapi inilah hakikatnya perjuangan nangis mak bapak ni yang yang solat yang jaga zakat semua tapi anak-anak dah ter terpedaya dengan dakyah ini tak payah kata orang lah kita ni betul. tak tahu anak-anak kita ni macam mana ustaz jadi ini yang kita nak address bagaimana kita nak pastikan anak-anak kita ni terjagalah dia boleh buat tapis dahlah budak kecil ustaz faham macam mana nak tapis nak so, ada ability ataupun kemampuan untuk menapis betul betul So kalau kita lihat hadis Nabi ni jelas kan bagaimana hadis ini diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari daripada Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu bagaimana disebutkan bahawa setiap anak yang lahir itu ia lahir dalam keadaan fitrah. Fitrah ni maksudnya suci bersih. Mereka faham bahawasanya Tuhan itu ialah Allah Subhanahu wa taala semenjak daripada sebelum kelahiran lagi di mana, di mana kita di alam ruh sememangnya telah diminta untuk mempersaksikan tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi selepas mereka itu dilahirkan Bagaimana anak itu dicorakkan oleh ibu dan ayahnya Kullu mauludin yuladu alal fitrah Fitrah yang di sini yang dimaksudkan dengannya Itulah akidah yang benar Syariat yang benar bagi diri seseorang anak ini Fa'abawahu yuhawwidanihi Au yunassiranihi Au yumajjisanihi maka yang membentuk kepribadian seorang anak selepas daripada dia lahir ke dunia ini ialah ibu dan ayahnya. Kalaulah ibu dan ayah tak ambil peduli tentang akidah, apatah lagi kalau ibu dan ayah sendiri tak pernah nak berusaha untuk memperdalamkan pengetahuan mereka tentang akidah. Sedangkan seperti mana yang saya sebutkan tadi, isu berkenaan tentang akidah ini sangat-sangat banyak tuan-tuan. Kalaulah saya boleh berkongsikan beberapa pengalaman-pengalaman saya dalam berhadapan dengan soalan-soalan masyarakat yang direct ni ianya berkaitan dengan akidah saya yakin tuan-tuan akan terkejut adakah sebegini soalan yang akan terbit daripada ibu dan juga ayah bagaimana pula dengan anak-anak mereka kalau ibu dan ayah sendiri sudah bermasalah dengan akidah bagaimana pula dengan anak-anak ia memerlukan masa untuk saya ceritakan benda-benda yang kita hadap daripada pertanyaan-pertanyaan masyarakat tapi tuan-tuan, ringkas ceritanya, apa yang telah pun disuarakan oleh puan Farah tadi, ia bukanlah kita kata kita nak semata-mata menakut-nakutkan masyarakat dengan fenomena yang mungkin akan tiba. Tapi at least kita berikan satu peringatan agar masing-masing ambil tindakan precaution. Tindakan kita panggil kesiapsiagaan awalan kita supaya andai katalah datang juga kepada kita Permasalahan-permasalahan yang kita bicarakan Berlaku di luar daripada lingkup kita untuk waktu ini Waktu tu kita tahu bagaimana untuk menanganinya Jangan sampai pada ketika mana kita sudah tergan, terhantuk Baru kita nak tergadah Waktu anak-anak kita terjerut dalam permasalahan permasalahan akidah yang sampai naudzubillah mengeluarkan mereka daripada lingkaran keimanan barulah kita akan menangis mencari di sana mencari di sini sesiapa yang boleh membantu kita sedangkan corakan awal bagi diri seorang anak itu tak lain tak bukan adalah daripada sisi seorang ayah kita bagi pada anak-anak kita alatan alatan gadget tanpa kawalan kita buka televisyen yang kadang-kadang menghidangkan kepada mereka cerita-cerita yang berkaitan dengan akidah. Bagaimana dikatakan manusia itu konon-kononnya boleh dikarnetkan kembali, boleh dijelmakan kembali dalam bentuk makhluk-makhluk yang ada pada hari ini. Contohnya, kita lihat walaupun ia sebagai satu filem tetapi penerapan akidah tersebut, adakah manusia yang mati ia boleh dibangkitkan kembali, dijermakan kembali dalam bentuk rupa makhluk yang lain? Ini bukan kepercayaan akidah Islam. Tapi kita dengar, ada di kalangan orang Islam, daripada kalangan kita kata selebriti-selebriti, media masa yang, memper, yang memperkatakan tentang perkara ini seolah-olah ia bahagian daripada akidah Islam. min taliq. So, tuan-tuan dan juga puan-puan, apa yang telah disebutkan oleh Nabi SAW ini adalah sebagai peringatan untuk ibu dan ayah. Penting tuan-tuan, untuk kita kembali mempelajari akidah untuk diri kita, dan kemudian hendaklah ianya diterapkan dalam diri anak-anak kita sebab Nabi kata kalau seseorang itu dah melahirkan satu hewan itu telah pun melahirkan seorang anak yang sempurna Adakah kita akan dapati apa-apa yang terpotong daripada bahagian tubuhnya? Kalaulah ibu dan ayah benar-benar memberikan pendidikan yang sempurnanya mengikut kepada disiplin ilmunya, adakah masih lagi terdapat kekurangan-kekurangan akidah dalam diri anak mereka? Kita tahu segala-galanya akhirnya akan terletak kepada pilihan Allah. Tetapi pasti Allah tidak akan mempersiasiakan usaha kita untuk memastikan akidah itu menjadi teras bagi kehidupan anak kita ...diikuti dengan syariat yang benar... ...sehinggalah kepada ia dapat dicernakan... ...menerusi akhlak Islam yang sebenar. Wallahu ta'ala ala. Masya Allah. Baik Ustaz, kita nak kena call break... ...tapi saya nak lontarkan satu komen daripada penonton kita. Terima kasih Puan uh, Mazalinda... Isad, uh, soalan uh, satu input yang sangat baik. Assalamualaikum, Farah dan Ustaz terdapat aplikasi atau game online untuk melihat masa hadapan, hidup anda 2024, 2020, uh, cinta anda, rezeki anda. Bukankah Amal. ini cara harus merosak akidah dengan menilik nasib? Minta Ustaz untuk perjelas tentang ini. Malah ada seorang lagi yang mengatakan, apakah antara hiburan uh, yang kita um, dihidangkan kini yang boleh merosakkan akidah? Malah Ustaz. Salah satu yang kita selalu terlepas pandang ialah hiburan filem anak-anak yang um, me mengagongkan ataupun mengindahkan pengamal-pengamal uh, magic, -pengamal, uh, magis, Harry Potter, ya. uh, Elsa, Frozen. Mereka itu semua adalah pengamal magis kan. Ya. Jadi insyaallah kita nak huraikan lagi sebab kadang-kadang kita rasa macam tak apalah ni kartun je tak apalah comel ke Elsa tu kan ya. Atau ataupun Harry Potter bagus cerita dia seronok bagi mencantikkan lagi bahasa anak-anak kita walhal inilah yang kita tak perasan kita bagi um, akidah anak-anak dan tauhid cair apa lagi ustaz kita kongsikan sekembali kita nanti insyaallah Masya-Allah tadi uh, sebelum kita istirahat kita lontarkan Um, entertainment entertainment keseronokan media masa yang boleh merosakkan akidah yang kita tak sedar sama ada dalam cerita-cerita ke anak-anak ataupun dalam muzik-muzik sekarang ni yang ustaz cerita masa tengah istirahat tadi muzik-muzik yang kita dengar ustaz kongsikan dengan kami tuan-tuan juga puan-puan macam mana salah satu daripada pempengaruh Bukan takat kita kata anak-anak kita, bahkan ayah-ayah kita, ibu-ibu kita pun kadang-kadang terpengaruh dengannya. Apatah lagi kalau ia sudah sampai ke tahap viral telah pun ianya tersebar Pastilah ianya memberikan impak lebih besar Apa antaranya Minta maaf tuan-tuan Kalau anak-anak kita sendiri pun Bukan takkan tuan -tuan, anak tuan-tuan Anak-anak saya sendiri pun Ada setengah-setengah daripada kartun-kartun Hatta yang berbahasa Melayu sekalipun Saya telah menghadkan mereka daripada melihatnya Kenapa? Sebab ada beberapa elemen yang tak sesuai Untuk mereka tonton Kerana ianya mungkin akan menjejaskan kepada Kepercayaan mereka Contohnya kita kata minta maaf Saya terpaksa sebut kalimah ni Kalaupun ada yang mungkin tidak bersetuju Ini pandangan saya saya kata Contohnya disebutkan Boboiboy kuasa tiga Bagaimana manusia itu boleh berubah Kalau takat kuasa itu maksudnya daripada tenaganya Boleh berubah berganda Ya mungkin kita kata boleh terhasil begitu Kita makan ubat kuat kita jadi kuat Okey tapi sampai boleh berpecah kepada tiga. Lalu bagi anak-anak yang sebelum lagi pada ini kita ajar untuk menolak konsep Trinity. Agak-agak mereka boleh tak menerima konsep terinti pada masa depan dengan apa yang mereka percaya daripada boboiboy tersebut. Walhal itu adalah rekaan. Rekaan semata-mata. Semata Auzubillahi min zalik. Mungkin pelukis ataupun mereka yang memberikan idea tersebut tidak sedar dengan apa yang mereka bawakan ini. Mm -hmm. Tapi saya katakan untuk diri saya, saya kata ia adalah satu bentuk yang sangat-sangat bahaya walaupun ia datang dalam bentuk fiksyen contohnya. Lirik-lirik mm -hmm. lagu yang menjadi kegemaran anak-anak kita, kita kena perhatikan sungguh-sungguh apa yang patut dan apa yang tidak patut daripada lagu-lagu tersebut. Ada lagu yang saya dengar bagaimana ianya telah pun memberikan konon-kononnya pada sudut motivasinya. Tetapi pada setiap motivasi dalam apa yang kita dengar, ia mesti ada limitasinya. Bagaimana kita dalam hidup kita ni kehebatan macam mana pun yang kita tempu untuk diri kita, ia masih lagi berbatasan dengan kekuasaan Allah. Kita diajar untuk menyebutkan kalimah La haula wala quwwata illa billah tidak ada daya dan upaya melainkan dengan izin daripada Allah. Bagaimana bila mana kita sebutkan I'm unstoppable. Saya seorang yang takkan boleh dihentikan. Eh kalau Allah hentikan kita bagaimana? I'm invisible. Saya adalah satu benda yang boleh menyusup ataupun menghilang begitu saja. Manusia sampai bila sampai mati pun kita takkan menghilang. Sebaliknya kita kata diri kita ni pasti wujud dengan wujud yang hakiki di sini dan kemudian bila kita mati barulah kita akan menghilang. Selama kita hidup bila kita akan hidup dengan hidup yang hakiki. Walaupun orang kata ia mungkin daripada pandangan-pandangan yang namanya pandangan motivasi tapi limitasi kepada apa yang kita akses daripada perkataan-perkataan kita tu terhadap sesuatu yang memungkinkan kita terjun dalam apa yang bercanggah dengan akidah-akidah Islam. Apatah lagi kalau lirik-lirik tersebut jelas membawakan kepercayaan agama lain. Contohnya kita kata daripada sudut kristianiti dan sebagainya Jangan sampai kita ambil kepercayaan orang lain Kita masukkan ia dalam diri-diri lagu kita konon sebagai satu hiburan semata-mata Sedangkan pasti apa yang kita dengar Apa yang kita hadap setiap hari Akan ada kesan kepada jiwa kita Sedar ataupun tidak sedar Cerita-cerita yang datang daripada Tahyul dan juga khurafat Walaupun kita kata di sana mungkin ada pelajaran-pelajarannya tapi haruslah diingat Satu ketika dahulu ada drama Berkenaan tentang jelmaan toyol Itu dijelmakan dalam bentuk yang zahir Dirupakan ia kepada bentuk-bentuk yang sedemikian rupa Bagaimana benda yang gaib yang tidak pernah diketahui oleh manusia tiba-tiba dijelmakan dalam bentuk yang dapat dilihat dengan mata kepala. Kalau sekadar kerasukan kita kata itu mungkin pada diri manusia. Tetapi menjelmakan hantu-hantu itu dalam bentuk yang dapat dilihat oleh mata ajaran ilmu gaib mana yang kita belajar. Sedangkan bila sebutkan ilmu ghaib benda tersebut pasti tidak boleh dilihat oleh manusia dengan pandangan mata yang biasa. Subhanallah. Kita telah mencabar apa yang telah pun ada daripada ketetapan ilmu Islam itu sendiri. Maka kita kena hati-hati tuan-tuan. Bukanlah kita kata kita sampai nak menjumutkan manusia untuk tidak boleh segala sesuatu. Tetapi bila mana ia bersangkutan dengan akidah seperti mana yang disebutkan tadi, ia adalah isu fundamental. Ia adalah merupakan isu teras yang semestinya kita tidak mampu untuk berkompromi untuk memberikan keluasan-keluasan bagi kehidupan kita. Sedangkan bila sebutkan tentang akidah, ia adalah perkara yang rigid. Keimanan yang mesti dipastikan bertepatan dengan kehendak Al-Quran dan juga kehendak sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Tanpa si inci pun ia dapat digerakkan ke kanan ataupun ke kiri. Kerana kata Nabi dalam firman Allah SWT, Wa anna hadha sirati mustaqima wala tattabi'us subula fatafarraqu bikum an sabili inilah merupakan jalan aku jalan nabi sallallahu alaihi wasallam bila mana hal imanan kita tidak boleh ikut jalan-jalan yang lain walaupun kadang kala ianya lah merupakan sesuatu yang mendatangkan kesukaan apatah lagi kalau ia sudah pun viral telah pun dibiasakan dalam kehidupan bermasyarakat maka kita kena hati-hati dengannya wallahu taala alam masyaallah jelas ustaz okey ustaz uh, boleh tak kita katakan begini bahawasanya tanda aras akidah sesuatu uh, tamadun atau masyarakat Islam itu uh, berkait rapat dengan akhlak. Ya. Jadi kalau akhlak tu baik maksudnya tanda aras akidah mereka tu tinggi tauhid. Ya. Tapi kalau kasar, marah uh, tanda aras itu rendah. Namun itulah hakikat yang kita tengok di Road rage ataupun pembuli-pembuli uh, jalan raya. Begitu ramai baik lelaki baik perempuan. Kita tengok viral beberapa hari lepas tentang kes um mungkin adalah masalah si pemandu tu buat salah tapi yang yang marah dia tu tunjal-tunjal kepala lelaki menunjal kepala perempuan um, malah kita viral juga semalam lihat bagaimana anak kecil umur 2 tahun dipukul oleh tetam, teman lelaki si ibu habis um, berbekas Allah. satu badan dan kes-kes begini ni datang setiap hari um kekasaran bahasa kita tak epicolah netizen-netizen kita kita ni pun sama kadang-kadang eh aku pun nak kata tapi eh tak boleh kata macam ni kan jadi ustaz adakah ini tanda aras yang bahawasanya kita punya ilmu akidah tu ya Allah jauh sangat rendah walhal program agama begitu banyak uh, boleh kita akses dan diakses betul uh, puan farah berapa pun tuan yang dirahmati Allah apa yang kita lihat daripada ayat yang kita bicarakan di awal tadi ayat 25. Ayat 24 itu sendiri di hujung itu sebut Allah kata apa dia? Wa faruha fis sama daripada akarnya yang tertancap di bumi kalimah la ilaha illallah asas keimanan kita tu bila mana tertancap kuat ia akan memberikan hasilan dalam bentuk amal yang semakin banyak semakin baik dan ianya memberikan hasil yang berterusan setiap masa dalam arti kata lain kita boleh sebutkan bahawasanya akidah yang benar ia akan membawa kepada syariat yang benar, ia akan membawa kepada akhlak yang baik. Inilah Islam. Bagaimana kita lihat dalam banyak-banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pernah kita bicarakan sebelum ini daripada sesi hadis matan arba'in contohnya. Disebutkan Mankana akhir, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa siapa yang beriman kepada Allah dan juga hari kiamat dia jaga mulut dia muliakan jiran tetangganya dia muliakan tetamunya kesemuanya adalah daripada bahagian akhlak yang mana ianya adalah hasilan daripada akidah yang benar Hari ini orang kata adakah yang dinamakan senario-senario buruknya ataupun turunnya akhlak indeks akhlak manusia itu berkaitan dengan akidah. Kita boleh katakan Mungkin ianya berfaktor ataupun berpunca daripada keadaan tersebut. Sedangkan kita kata hal akidah ini Allah yang lebih mengetahui sebab ia tertancap dalam akidah ataupun dalam dada manusia. Kita tidak mengetahui rupa ataupun tahap akidah manusia. Tetapi ianya dapat dilihat menerusi apa yang menjadi amalan ataupun kebiasaan akhlak bagi manusia. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis pernah menyebutkan, contohnya Nabi kata, "La yasriqu as-sadiqu hina yasrik wa huwa mu'min tidak akan mencuri seorang yang mencuri dalam keadaan dirinya itu beriman hmm. wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min tidak akan berzina seorang yang berzina itu dalam keadaan dirinya memiliki iman iman di sini bermaksud iaitu lah iman yang sempurna bila mana dia beriman dengan iman yang sempurna akidahnya itu berada pada tahap yang baik pada tahap yang tinggi maka itulah yang akan membentengi diri dia daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang buruk itu tadi akhlak-akhlak yang buruk nak tunjal kepala orang ya walaupun dia kuat kalau dia beriman dengan hari akhirat dia tak akan tunjal kepala orang sebab apa akhirat nanti pasti dia akan dibalas sekiranya dia benar-benar melakukan kezaliman kepada orang lain apapun kejahatan yang dia nak buat kalau lah dia fikir di sana adanya pembalasan daripada Allah yang sentiasa memerhatikan dan juga melihat apa yang diperbuat oleh dirinya setiap hari seperti mana sifat ihsan yang ada ditanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu Nabi ditanyakan tentang sifat ihsan Nabi kata apa dia antabudallaha kaannaka tara hendaklah kamu sembah Allah seolah-olah kamu melihat akannya so bagaimana kita nak hadirkan perasaan diri kita ini seolah-olah dilihat oleh Allah setiap masa kalau ia tidak datang daripada kepercayaan ataupun akidah yang benar pada ketika inilah apa yang ditanyakan oleh puan Farah sebentar tadi adakah akhlak manusia pada hari ini ia berpunca daripada kemerosotan akidah Kita katakan inilah salah satu daripada puncanya Yang mana menyebabkan memberi kesan terhadap akhlak kita pada hari ini Sama-sama kena kembalikan kita kepada akidah yang benar Kepada tauhid yang benar Lagi pada tauhid yang benar Inilah yang dapat kita lihat bagaimana Nabi SAW 13 tahun membinanya pada diri para sahabat Sebelum daripada mereka berhijrah ke bumi Madinah Al-Munawarah Diteruskan akidah tersebut Bila mana akidah itu sudah tertancap kuat dalam diri para sahabat Kesannya kita lihat Akhlak yang paling baik selepas daripada Nabi siapa dia? Para sahabat Ridwan Allah Ta'ala Alaihim Kerana apa? Sebab benarnya akidah mereka kepada Allah dan sekalian apa yang telah ditetapkan bagi mereka untuk beriman dengannya Wallahu Ta'ala alam. Okey Ustaz kita berbaki 2 minit setengah dan kesimpulan untuk hari ini Namun saya nak lontarkan Untuk kesimpulan ini Satu soalan yang sukar Tapi terpaksa kita address Iaitu Saya pernah bercakap dengan orang Kristian Dan mereka mengatakan Kami ni Kristian kan Kami orang Islam Tapi kenapa orang Islam ni Paling banyak perang yang buruk ya. Ha, Rasa macam malu juga Tapi Kita uh, Centulah kan So jadi uh, Begitu juga Kalau kita lihat uh, Ada juga mungkin Anak-anak kita akan bertanya Kita ni belajar akidah tapi tengok orang Kristian, panggil dia lagi baik, lagi lembut dalam uh, menyampaikan maklumat kepada anak kecil sebagai contohnya meraikan anak anak kecil ke gereja contohnya lah. Jadi ustaz bagaimana kita nak um, membezakan dalam konteks ini Sebab, dan juga conclusion kita pada hari ini dalam dua minit ustaz. Ini antara soalan soalan yang yang kita saya katakan tadi datang daripada keraguan keraguan yang timbul hasil daripada ketidakfahaman terhadap konsep yang ada dalam Islam. Antaranya akidah dan selain daripada itu yang namanya akhlak. Dalam Islam kita ada yang namanya akhlak dan satu lagi yang namanya moral. Moral bukan daripada Islam tetapi ia adalah sesuatu yang kita nampak seolah mirip dengan akhlak. Orang kata orang Islam ni lah yang paling buruk akhlaknya. Tapi kalau kita pergi ke negara barat orang kata yang paling buruk akhlaknya ialah orang minta maaf pihak Kristian. Sebab majoriti di sana adalah pihak Kristian. Majoriti di sini adalah orang Muslim Maka orang melihat mungkin satu sudut pandang tersebut Orang melihat yang Muslim itulah yang paling buruk akhlaknya Sedangkan golongan minoriti tersebut Tidak dapat dilihat kerana sikitnya mereka Tapi ala kulli hal, Bila mana sebutkan apa beza di antara kita Dengan juga yang non-Muslim Kita kata dalam Islam Kita ada yang namanya akidah, syariat dan juga akhlak akhlak kita ni bila mana kita buat ianya adalah bersandarkan kepada apa yang telah pun ditetapkan oleh Allah dan juga rasulnya kegagalan kita untuk melangsaikan apa yang telah dituntut daripada akhlak ianya adalah daripada kelemahan iman yang kita ada dalam diri kita contohnya kita kata bukan saya tak tahu benda ni Tuhan larang contohnya Tuhan larang untuk kita berlaku zalim pada manusia Tuhan larang kita untuk kita berlaku jahat pada orang tapi kenapa kita buat juga perbuatan tersebut? Sebab kita tak benar-benar yakin bahawa setiap pembalasan kita, kita, akan dibalas oleh Allah Subhanahu SWT. Maka di situlah orang beriman sekalipun, dia ada kemungkinan untuk tidak berakhlak dengan akhlak yang baik. Tetapi orang kata, eh macam mana orang yang tidak berakidah tetapi dia boleh berlaku baik? Kerana mereka itu berkelakuan baik pada satu yang disebutkan sebagai moral. Apa dia? Kerana ianya adalah daripada perspektif manusia yang berkehendak kepada kebaikan yang mana dalam diri manusia ini sememangnya ada unsur tersebut yang mereka pasti berkehendak kepada benda tersebut. Tetapi kita katakan bahawasanya kebaikan tersebut bukan kita tidak mengiktiraf akannya, tidak. Tetapi kebaikan tersebut kita kata masih lagi ada kekurangannya kebaikan itu hanyalah berlegar sekadar, sekadar kita kata manusia semata-mata tidak seperti mana akhlak Islam ianya bukan setakat kita buat baik dengan manusia kita juga berbuat baik kepada Allah yang menetapkan kepada kita, kita mesti kena buat baik sebegitu. Barulah kita akan sempurna akhlak kita. So, di sini kalau kita kata, kalaulah orang bukan Islam, tidak mempamerkan akhlak yang buruk. Ataupun mereka berpamer, mempamerkan akhlak yang baik lebih daripada orang Islam. Adakah kerana mereka itu memiliki kepercayaan yang lebih kuat? Tidak. Tetapi kerana mereka mengambilnya daripada sudut moral. Manakala kita, kalau kita berakhlak dengan baik, kita berakhlak atas sifat akhlak, bukan sifat moral. Wallahu ta'ala alam. Baik, jazakallah khairan kathira. Maksudnya konklusi ialah ilmu dengan ada ilmu kita dapat mengambil pakai ilmu yang kita ada itu untuk kita praktikkan dalam kehidupan. Yang tadi tu yang moral tu ialah orang ada ilmu tapi tak praktik ataupun tak ada ilmu langsung. Okey, dia mengambilnya daripada perspektif sekadar manusia pandang begitu maka dia jadi begitu. Baik. Okey, Ustaz Jazza, kalau khairan kathiran para penonton, insya-Allah moga-moga ada siri-siri seterusnya dari segi konteks akidah ni dan kepentingannya ilmu akidah agar insya-Allah kita menjadi manusia yang terbaik dan insya-Allah dapat diterima amalan kita di yaumul akhirah dan kita dapat masuk jannah tanpa dihisab.